kerajaan ini mempunyai strukturnya daripada atas sehingga ke akar umbi. Di kampung-kampung ada ketua-ketua kampung, ada pemimpin-pemimpin masyarakat dan sebagainya. Ada di peringkat daerah dan sebagainya. Jadi pihak kerajaan berharap supaya jika timbul isu yang berkaitan dengan bekalan makanan tidak terima dan sebagainya, sila mengadu kepada pemimpin-pemimpin masyarakat setempat di kampung masing-masing ataupun di daerah dan sebagainya. InsyaAllah, jika di daerah, terus ke pejabat JKM di daerah ataupun mengadu terus kepada jawatankuasa pengurusan bencana daerah yang dipengerusikan oleh pegawai daerah. Jadi, mengadu kepada ketua kampung, insyaAllah ketua kampung akan mengadu ke pegawai ke peringkat yang lebih tinggi di peringkat daerah dan sebagainya. Jadi jika perkara ini dapat dilakukan, jadi kita boleh menyelesaikan berbagai-bagai isu yang ditimbulkan selama ini yang kononnya tidak mendapat, ada yang tidak mendapat perhatian dan sebagainya. Jadi saya yakin kepimpinan masyarakat di peringkat kampung, di peringkat daerah dan sebagainya pasti mampu untuk menyelesaikan masalah ini.